cabut genggam gitu. Ini. Lepas tu ada pucuk betik. Pucuk betik nak setuai. Lepas tu saiz dia tengok ni. Banyaknya, tengoklah. Ha. Assalamualaikum. Hai kawan-kawan semua, apa khabar? Selamat datang ke channel saya, Nas Lifestyle. Okey, dalam video kali ni Nas nak tuai cili-cili semua ni. Sebab sekarang dah mula sejuk. Dah tukar musim luruh, musim autumn. Okey, hari ni Nas nak tuai cili, segala jenis cili. Ada lada solok, ada cili padi, ada lada benggala, bell pepper. Kita tuai semua. Sebab nanti bila sejuk terlalu kuat, nanti takut pokok ni semua akan layu kan. So kita tuai banyak-banyak cili ni, tengok. Ada bawa cili bawah ni. Okay, dekat sini ada pegaga. Kawan tengok ni. Pegaga ni baru 2 minggu nak tanam. Nak tanam daripada akar dia. Akar dia segenggam macam tu je. Tengok sekarang dah penuh satu pasu. Ni satu lagi. Dua pasu pegaga. Lada ni sweet pepper, lada manis. Cili ni manis tau. Okay, Nas ada cutter. Tak payah cutter pun tengok dia terlucu. Nampak dia tertanggal sendiri. Besarnya, tengok saiz dia. Kat sini pun besar lah, tengok ni. Cili manis. Tengok. Dia tak apa ni, tak cukup merah lagi, tapi tak apa, nanti sejuk nanti pokok semua akan layu. Okay, lepas tu Nas masuk dalam kebun kecil Nas. Sebelah ni bahagian cili ni, kebun lada solok. Ada cili padi situ. Kat sini Nas nak cute je saiz. Dalam ni, kau tengok yang bawah tu. Ni. Sedapnya dia punya bunyi pak-pak macam tu. Tengok. Tengok dalam sepokok ni, ni sepokok je. Dulu pun dah pernah tuai dah lada solok ni. Ni ada buah-buah dia lagi. Dalam satu pokok ni lebat juga buah dia. Nampak? 5. Ni ada 2 biji dekat sini. 6, 7. Dalam sepokok dapat banyak juga. Lemak dah patah. Tak apalah, dia tak buah dah lepas ni. Kawan tengok sini. Tengok ni, colour dia macam colour purple gitu dekat sini. Kita petik semua. Lepas ni dia dah tak buah dah. Padanlah musim sejuk kan. Lemak jatuh. Okay, Nas petik lada solok dalam ni. Kita bagi habis semua pokok ni. Okay, ya kawan, kat sini cili manis. Nampak? Okay, Nas petik dia. Okay, ada sebiji lagi. Yang ni saiz cute je. Sebelah ni pun ada lada solok. Nas petik dia. Oh, ni saiz besar lah kawan, tengok ni. Lepas tu dekat sini ada satu. Dekat sebelah ni ada lagi, dekat bahagian pokok kundur ni. Petik dia. Oh, dalam tu. Oh, dia terbelit dengan pokok kundur, nampak? Ni. Lemak. Nak buat benih dia. So tahun depan boleh semai balik biji ni. Ni pokok lada solok yang dia yang dah mati, tapi ada buah yang dah masak, so boleh buat benih dia. So next year boleh semai balik. Dekat sini ada cili unik, tengok bentuk dia unik. Sebab nak bagi habis, nak petik habis. Petik habis semua cili padi. Sebab bulan depan nanti tak boleh dah. Sejuk dah kan.
So mati semua pokok ni. Cili padi atas ni geram je. Tengok ni. Oh, semuanya merah, semuanya dah masak dah atas atas ni. So tengah tangkai sekali tercabut. Ni ambil genggam. Cabut genggam gitu. Ini kat bawah ni. Sebelah ni nas tuai cili padi ni. Dia jenis lain. Dihasilkan buah banyak-banyak macam ni. Mesti ada tanam juga kan. Alamak, dia tercabut dengan tangkai sekali. Tengok kat sini geram je. Dia berjambak tengok. Cili padi. Cili padi yang jenis ni dia tak berapa pedas. So Nas tak nak simpan benih dia. Nas akan cari benih yang lain. Jenis yang pedas. Sebab Nas suka pedas-pedas gitu. Yang cili burung Thai tu. Cili jenis ni tak berapa pedas. So yang merah-merah ni Nas akan masak. Tak nak buat benih lah. Tuai dah habis dah. Tinggal sikit-sikit je. Tengok ni. Tinggal sikit je. Dah licin dah. Sebelah sini pokok ni dah licin dah. Lebat buah dia. Okay, sekarang Nas nak cabut. Apa ni? Nak cabut pula. Nak petik. Lada Benggala kat sini. Kawan tengok ni. Oh, comelnya. Selalu Nas upload di Facebook. Comel je. Okay, Nas petik. Lada Benggala. Bell pepper. Ni mak suka tau. Mak suka makan. Nas kalau buat pizza, barulah letak dia. Irina suka makan pizza. So, Nas selalu masak. Kena buat homemade pizza. Tengok pokok dia. Ada 2-3 pokok dalam ni. Kena selak daun dia. Besar lah saiz. Oh, dia lekat dekat tangkai tu. Ni ada sebiji. Bawah ni ada sebiji lagi. Oh, tengoklah kawan. Lada Benggala. Banyaknya. Nas nak clean kat sini. Nas nak cabut buang pokok-pokok cili ni. Sebab apa Nas cabut? Sebab bulan depan nanti dah sejuk dah. So pokok ni akan layu. So sebelum dia layu, Nas bersih tapak ni siap-siap. So prepare untuk snow turun nanti. Nampak? Rasanya dah 3-4 kali macam tu dihasilkan buah. So kita dah tuai lada solok semua. Pagi ni tak buah dah. Nampak? Tak larat dah kalau buah pun. Nampak? Lagi sebulan je dah snow dah. Sedap pula cabut dia. Dia keluar daripada tanah macam tu. Sayang kan kawan-kawan. Kalau di kampung iklim tropical kan. So bertahun-tahun tahan kan. Kat sini tiap-tiap tahun kena semai balik pokok cili semua. Mana ni pokok betik yang mak baling biji dia. Dia tumbuh sendiri. Kita tak tanam pun. Kita makan betik yang dah masak beli di market tu. Lepas mak baling biji dia. Pokok ni pun nak mati dah. Ambil pucuk dia. Lepas tu buat ulam. Satu. Dua kat sini. Ni satu. Ni tiga. Kalau mak anak pokok sekali. Sini pun. Semua pokok ni akan mati bila kena angin sejuk nanti. So kita ambil pucuk dia buat masak. Kat sini ada pokok cili burung. Lebatnya buah. Dekat sini masih ada pokok pokok cili yang Irina tanam. Dah buat batas. Lepas tu panggil Irina. Dia tanam sendiri 6 pokok cili jambak ni. Lebatnya buah pokok dia. Petik semua. Lepas ni tak buah dah. Nak mati dah semua pokok sini kawan. Kita buat benih saja je biar dia kering. So next year boleh tanam kacang panjang balik. Bulan 5 macam tu dah boleh tanam. Ni ada sebiji dah masak dah. Ni
carrot cute, size dia cute. Boleh tahan size cute dia. Carrot ni tengok ke kawan. Okey, inilah hasilnya kawan, tengok ni. Dah tuai dah semua sayur. Inilah hasilnya lepas tuai semua jenis sayur dan cili. Cili padi berbukit, tengoklah kawan. Oh, tengok ni. Lepas tu ada lada solok sini. Ada lada solok saiz besar, tengok. Untuk carrot tahun ni tak berapa menjadi. Cute je saiz dia. Tapi ada juga saiz besar, tengok ni. Ada juga saiz besar, okey lah. Nasi dah try dah. Dia manis rasa dia. Organik kan, rasa dia lain sikit. Lepas tu ada pucuk betik. Pucuk betik nasi tuai. Lepas tu kita celor dia, buat ulam. Lepas tu ada timun ni, tak boleh makan dah. Sebab dia dah tua dah. Nasi buat benih. Nampak? Nasi nak buat benih. So boleh semai balik tahun depan nanti. Ni ada labu air. Ada labu air cute ni. Tak boleh nak buat apa sebab tak berapa menjadi. Dia cute je, patutnya dia besar saiz kan. Ni pak cute je. Lepas tu ada, kawan tengok ni. Ada lada manis, sweet pepper. Besarnya saiz dia, tengok ni. Okay, lepas tu ada ni lada benggala. Ada lada benggala. Okay lah, saiz dia boleh tahan. Okay, ni benih kacang panjang. Dah kering dah. Untuk tahu depan, kita nak semai balik. Okay, tengok ni. Cili ni geram lah, Nas. Banyaknya. Tengoklah. Cili padi. Buat sambal belacan, sedapnya. Okeylah, Nas nak tamatkan video dekat sini. Sampai sini je video Nas. Terima kasih banyak tengok video Nas. Kita jumpa lagi di next video nanti.